Sekarang ke sebelum ini? Sebelum ini? Tak ada. So, hi guys. So, ini gimana pokoknya? So, kemana video lo waktu ini bro? Level 1 level 2 வந்திருக்கோம் ஸோ நம்ம இந்த லெவலில் வந்துட்டு ஸோ இப்போ இந்த லெவல் என் லெவல் ஏ ஸோ தெரியாமல் தட்டிட்டேன் Permainan akan dimulakan. Adakah Anda akan menggunakan ramuan penyembuh atau ramuan racun? Peramal bangun dan buka mata Anda. Siapa yang Anda mau siasat? Identiti adalah. Siapa yang start in the room? Ini kondisi rumput kesten hari ketiga. Thank you.
Thank you.